أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mempertemukan kita sekali lagi pada hari ini dalam program takmir anjuran Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM dengan kerjasama Jabatan Agama Islam Selangor JAIS dalam program takmir masjid dan surau, dan kita bersiaran pada hari ini hari Selasa 10 hari bulan Ogos tahun 2021. Yang ini menggantikan kuliah secara bersemuka kerana nak mengekang wabak COVID-19. Jadi mudah-mudahan kita mohonlah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia-Nya. Mungkin satu ketika nanti kita akan sama-sama dapat berkuliah ataupun mengadakan kelas secara bersemuka. Jadi tuan-tuan dan puan-puan para pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah pada hari ini kita akan membicarakan tentang pelajaran tauhid, iaitu akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan tajuk peristiwa hari kiamat. Pada pertemuan yang lalu kita dah bincang tentang pengertian hari kiamat. Apakah yang dimaksudkan dengan hari kiamat, iaitu beriman kepada hari kiamat. Dan insya-Allah pada hari ini kita bincang pula peristiwa-peristiwa hari kiamat yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Hari kiamat, tuan-tuan dan puan-puan, para pendengar sekalian, ialah hari musnahnya alam dunia ini. Alam dunia yang kita duduk ini akan musnah. Pada hari itu manusia yang masih hidup semuanya akan mati. Makhluk-makhluk semuanya akan mati, dan bumi dan langit akan berganti. Bukan bumi dan langit yang ada sekarang ini. Pada hari itu Allah SWT mencipta alam yang lain, iaitu dinamakan alam akhirat ataupun alam akhir, alam akhirat. Di alam akhirat itu, tuan-tuan dan puan-puan para pendengar sekalian, seluruh manusia dibangkitkan, iaitu dihidupkan lagi setelah mereka mati semuanya. Rohnya dikembalikan kepada tubuhnya dan mereka akan mengalami kehidupan kali yang kedua di akhirat nanti. Setelah manusia itu dibangkitkan dari kuburnya, maka amalan mereka masing-masing akan dihisap ataupun dikira untuk diberi balasan. Kerana apa, tuan-tuan? Kerana kita beramal, solat ke, puasa ke, zakat ke, apa-apa saja amalan yang disuruh oleh Allah SWT dan meninggalkan larangan Allah SWT, maka semuanya itu belum lagi diberi balasan yang setimpal oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tunggulah di akhirat nanti balasan kita akan terima, insya-Allah, tuan-tuan ya. Oleh sebab itu, mari sama-sama kita mempertingkatkan keimanan
dan ketakwaan kita kepada Allah, beriman kepada hari kiamat adalah salah satu daripada rukun iman yang 6 yang wajib diimani, dipercayai oleh semua manusia yang hidup di atas muka bumi ini, terutamanya terutamanya orang macam kita ni yang beriman kepada Allah dan yang mengaku sebagai orang yang beragama Islam. Tuan-tuan hadirin sekalian, sebagaimana saya sebut pada awal tadi, iaitu hari kiamat ini banyak diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ataupun peristiwa hari kiamat ini banyak diceritakan oleh Allah Taala dalam Al-Quran. Antaranya yang pertama ialah ayat yang ke-13 hingga ayat yang ke-37. Ayat yang ke-13 hingga ayat yang ke-37 dalam surah Al-Haqqah. Jadi ayat ini panjang tuan-tuan, saya tidak baca ayatnya dan saya baca dia punya pengertian ataupun huraiannya sahaja. Ayat ini dimulai dengan ayat Faiza nufikha fis-sur, ayat yang ke-13 sehinggalah kepada la ya'kuluhu illal khati'un, ayat yang ke-37. Maksudnya atau pengertiannya ialah kemudian, yakni ketahuilah bahawa apabila ditiup sangkakala dengan sekali tiup dan bumi serta gunung gandang diangkat dari tempatnya lalu dihancurkan keduanya dengan sekali hancur, maka pada saat itu berlakulah hari kiamat dan terbelahlah langit, lalu menjadilah ia pada saat itu reput, yakni runtuh. Sedang malaikat-malaikat, yakni yang ditempatkan mengawal segala penjurunya dan aras Tuhannya, pada saat itu dipikul oleh 8 malaikat di atas malaikat-malaikat yang mengawal itu. Pada hari itu, kamu semua dihadapkan, yakni akan dihisab ataupun akan dikira segala amalannya di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi pada Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya dari perkara-perkara kamu yang tersembunyi. Mana kat sini tuan-tuan, apa sahaja yang yang tersembunyi semuanya dizahirkan pada ketika kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala di hari kiamat nanti, di akhir akhirat nanti. Maka sesiapa yang diberikan mereka kitab amalnya dengan tangan kanan, maka ia akan berkata, yakni dengan sukacitanya kepada siapa yang di sisinya, nah, bacalah kamu akan kitab amalku ini. Sesungguhnya aku telah mengetahui dengan yakin bahawa aku akan menghadapi hitungan amalku, yakni pada hari yang ditentukan, hari kiamat ini. Maka dengan itu beradalah dia dalam kehidupan yang senang lenang lagi memuaskan. Hidup kat mana tuan-tuan? Hidup di hari akhirat nanti. Dalam surga yang tinggi darjatnya. Buah-buahannya dekat untuk dipetik. Yakni mereka dipersilakan menikmatinya dengan dikatakan, makan dan minumlah kamu akan makanan dan minuman sebagai nikmat yang lazat dan baik kesudahannya. Dengan sebab, yakni amal-amal soleh yang telah kamu kerjakan pada masa yang lalu, iaitu pada masa di atas muka bumi, pada masa ketiga hidup di dunia dulu. Adapun orang-orang yang diberikan menerima kitab amalnya dengan tangan kiri, maka ia akan berkata dengan sesalnya, menyesal, alangkah baiknya kalau aku tidak diberikan kitab amalku dan aku tidak dapat mengetahui akan hitungan amalku. Alangkah baiknya kalau kematianku di dunia dahulu menjadi kematian pemutus, yakni yang menamatkan kesudahanku tidak dibangkitkan lagi. Harta kekayaanku tidak dapat menolongku sedikit pun. Kuat kuasaku, yakni hujah-hujahku untuk membela diri, telah binasa dan hilang lenyap dariku, yakni lalu diperintahkan kepada malaikat penjaga neraka, tangkaplah orang yang berdosa itu serta belenggulah mereka. Kemudian bakarlah mereka dalam neraka jahanam
Selain dari itu, masukkanlah dia dalam lingkaran rantai besi yang ukuran panjangnya 70 hasta, yakni dengan membelitkannya ke badannya. Sesungguhnya, ia dahulu tidak beriman kepada Allah yang Maha Besar, dan ia juga tidak menggalakkan, yakni dirinya dan juga orang lain memberi makanan, bersedekah dan sebagainya kepada mereka yang berhak menerima, yaitu orang-orang miskin dan fakir. Maka pada hari ini tidak ada baginya di sini, yakni seorang pun dari kaum kerabat serta sahabat handai, yakni yang dapat menolongnya, dan tidak ada makanan baginya melainkan dari air danur yang tidak memakannya melainkan orang-orang yang melakukan perkara-perkara yang salah. Itulah tuan-tuan ayat pengertian ayat surah ayat yang ke-13 hingga ayat yang ke-37 surah Al-Haqqah yang menerangkan seberingkas berkenaan dengan permulaan berlakunya hari kiamat, sehinggalah pembalasan seseorang ketika berada di hari kiamat, di akhirat nanti. Orang yang dapat suratan ataupun kitabnya melalui tangan kanan, orang yang mendapat suratan ataupun kitabnya, catatannya dengan tangan kiri, dan apa kesudahan mereka, maka kedua-duanya itu diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Haqqah ini. Mudah-mudahan bertambahlah keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, terutamanya apabila diceritakan berkenaan dengan hari-hari kiamat, hari akhirat, maka kita beriman dengan sepenuhnya kerana kita percaya bahawasanya hari itu akan berlaku kepada kita semua. Tidak ada yang terkecuali, sama ada pangkat besar ke, pangkat kecil ke, orang tua ke, orang muda ke, kanak-kanak ke, yang pandai ke, yang tak pandai ke, yang beriman ke, yang tak beriman ke, semuanya akan diliputi oleh peristiwa hari kiamat. Tidak ada satu orang pun yang terkecuali, dan juga tidak ada seorang pun yang mendapat pelepasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi oleh yang demikian, tuan-tuan dan puan-puan para pendengar sekalian, berdasarkan kepada tafsiran ataupun pengertian yang saya bacakan tadi, maka mudah-mudahan iman kita akan bertambah, takwa kita akan bertambah pada hari kiamat. Dan untuk hari kiamat ini, kerana ia adalah salah satu daripada rukun iman yang 6. Jadi maknanya kat situ, apabila kita percaya adanya hari kiamat, apabila kita percaya ada balasan yang akan diterima pada hari akhirat nanti, maka kita akan berusaha di atas muka bumi ini dalam umur yang tidak banyak ini, yang tidak panjang ini, kita akan berusaha untuk beribadah, taat kepada segala perintah Allah Subhanahu Wa Taala, yang wajib, yang sunat kita kerjakan, yang haram dan makruh kita tinggalkan, yang harus kalau boleh kita niatkan dia akan menjadi sunat, dia akan menjadi wajib, dan juga jangan sekali-kali yang harus itu akan menjadi haram dan makruh. Dan mudah-mudahan amalan kita ini akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat nanti. Jadi tidak sia-sialah kehidupan kita di atas muka bumi ini, kerana Allah menciptakan kita ini. Kerana Allah menciptakan kita ini adalah untuk kita beribadah kepadanya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah berfirman, sesungguhnya aku tidak jadikan jin dan manusia hanyalah kecuali untuk mereka itu beribadah atau menghambakan diri kepadaku. Makna kat sini, tuan-tuan dan puan-puan para pendengar sekalian, dalam kehidupan kita seharian, daripada pagi sampai ke petang, siang sampai ke malam, dan juga dalam masa 24 jam itu, sebenarnya kita dipenuhi dengan amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada kita mula bangun, kita sudah mula bersuci, membersihkan diri, dan juga kita mengambil wuduk. Kalau sempat kita solat sunat, kemudian diikuti dengan solat fardu,
subuh, lepas tu kita membaca ayat-ayat Al-Quran, lepas tu sunat Isra, lepas tu sunat duha, lepas tu kita bekerja lebih kurang, lepas tu solat zuhur, solat asar, solat maghrib, solat isyak, lepas tu besok solat subuh lagi. Dan itulah rutin kita seharian. Itu yang perlu. Kemudian yang sunat lagi, banyak lagi tuan-tuan, dalam kehidupan kita ni sebagai satu ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bekerja, kita mencari rezeki kita dapat yang kita pastikan ia dapat yang halal, kemudian kita bawa balik ke rumah, lepas tu kita beri makan untuk diri kita, makan untuk ahli keluarga kita, isteri dan anak-anak kita, cucu-cucu kita dan sebagainya. Kita bersedekah menggunakan harta berkenaan, maka itu semuanya adalah ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah akan memberikan ganjaran yang sebaik-baiknya. Jadi maknanya tuan-tuan, itu semuanya akan dibawa untuk dipersembahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk dikira ataupun dihisab oleh Allah Taala di akhirat nanti. Jadi natijahnya kita adalah untuk akhirat. Hidup kita ini adalah untuk akhirat, bukan hidup kita untuk hidup di dunia semata-mata, terputus hubungan dengan Allah ketika di akhirat. Tidak. Apabila seseorang itu meninggal dunia, maka kat sana nanti akan berlakulah pertanyaan ataupun azab kubur, kebaikan-kebaikan yang ada dalam kubur dan juga keselesaan yang ada dalam kubur. Lepas tu sampai akhirat. Kenapa tuan-tuan? Kerana berdasarkan kepada amalan kita seharian, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan kebaikan-kebaikan di dunia ini, disambung oleh Allah untuk kebaikan-kebaikan di akhirat. Jadi hidup kita ini adalah untuk akhirat, bukan hidup kita di dunia untuk dunia. Tidak, hidup kita di dunia ini adalah untuk akhirat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan para pendengar sekalian, itu adalah yang pertama, kisah dalam Al-Quran surah Al-Haqqah ayat 13 hingga ayat 37 menceritakan mukadimahnya hari kiamat dan perkara-perkara yang berlaku di hari akhirat nanti. InsyaAllah tuan-tuan, saya akan sambung lagi yang kedua, yang ketiga dan seterusnya, peristiwa-peristiwa hari kiamat, hari akhirat yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran untuk menambahkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, supaya hidup kita ini tidak sia-sia. Allah menciptakan kita manusia hidup di atas muka bumi ini dengan berbagai-bagai nikmat pemberian Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi setakat ini saja tuan-tuan dan puan-puan para pendengar sekalian. Andainya berlaku kesalahan-kesilapan, maka saya mohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan kemaafan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga tuan-tuan dan puan-puan para pendengar sekalian. Aqulu qauli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh innallaha ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.